Terima kasih klik video ini dan jangan lupa subscribe. Kes yang terjadi di Ipoh, Perak di mana seorang lelaki telah ditangkap di tempat kejadian sebagai suspek pelakunya namun dibebaskan oleh mahkamah kerana kekurangan bukti walaupun ditangkap di tempat kejadian ketika dilihat cuba melarikan diri dengan sebuah motor serta menyembunyikan sebilah pisau. Semasa kejadian, mangsa sempat menelefon suaminya apabila menyedari perompak memasuki rumah mereka. Mendengar isteri menjerit di hujung talian telefon sebelum terputus, bapa kepada 4 orang anak itu bergegas pulang ke rumah. Runsing memikirkan keselamatan isteri dan anak di rumah, namun kepulangannya cukup menghampakan. Biarpun sempat melihat kelibat perompak berlari keluar, ketibaan pekerja bank itu ke rumah teres 1 tingkat di Taman Pinji Seni Ipoh, Perak itu ternyata sudah terlambat. Betapa luluhnya hati melihat tubuh si isteri terbujur kaku di ruang tamu, berlumuran darah dan tidak bernyawa. Di sisinya pula tubuh pembantu rumah dalam keadaan yang sama. Rasa perit menatap tubuh kecil anak bongsunya yang baru berumur 5 tahun dengan kesan tikaman dan tetakan sebanyak 16 kali. Mujurlah 3 lagi anak mereka iaitu Muhammad Aizan Adrin 17 tahun, Nur Safura 13 tahun dan Nur Afini 10 tahun tidak ada di rumah semasa kejadian. Dalam kejadian pada pukul 2.45 petang 20 Mei 2009, seorang pemilik salon Wahyat Makzi 42 tahun dan anak bongsunya Esmin Danish Jeffrey Tajul 5 tahun serta pembantu rumah warga Indonesia Dani Miasih 19 tahun mati akibat ditikam dan ditetak dengan pisau oleh penagih dadah yang masuk ke rumah tersebut untuk merompak. Pada hari kejadian, Wahyah baru pulang ke rumah dari salon yang terletak di sebuah pasar raya untuk melihat Esmin yang meragam sejak pagi pada pukul 1 petang. Sebelum balik ke rumah, Wahyah telah singgah ke sebuah bank terlebih dahulu untuk menyelesaikan urusannya. Setelah itu barulah mangsa pulang ke rumah. Perompak tersebut dipercayai mengekori Wahyah pulang ke rumahnya dari bank tersebut. Difahamkan semasa kejadian, Wahyah sempat menghubungi suaminya Jafri Tajul Arifin 47 tahun dan memaklumkan mengenai kejadian rompakan itu. Mayat ketiga-tiga mangsa itu ditemui berlumuran darah oleh Jafri dengan mayat Wahyah berada di ruang tamu, manakala mayat Esmin dan orang gaji ditemui berhampiran bilik air. Pihak polis mengesyaki ketiga-tiga mangsa itu dibunuh selepas Wahyah dikatakan enggan menyerahkan wang yang diminta suspek. Sementara itu, Ketua Polis Perak, Datuk Zulkifli Abdullah berkata, polis percaya berlaku pergelutan semasa kejadian tersebut sehingga menyebabkan 3 nyawa melayang. Mayat ketiga-tiga mangsa telah dihantar ke Hospital Raja Permaisuri Bainun di Ipoh untuk bedah siasat. Dalam pada itu, rakan Jafri Ahmad Zainuddin 38 tahun berkata, beliau yang kebetulan melalui rumah tersebut terkejut melihat Jafri berlari ke dalam rumah dalam keadaan cemas. Pada masa sama, seorang lelaki dilihat berlari ke arah sebuah motosikal yang terletak kira-kira 5 meter dari rumah Jafri sambil memasukkan sesuatu seperti pisau ke dalam sebuah beg yang dibawanya. Ahmad berkata dia yang memandu kereta terus membuat pusingan U lalu menghalang motosikal ditunggangi lelaki itu. Dia dan seorang rakan di dalam kereta terus menangkap lelaki itu. Ahmad juga memberitahu mereka berdua kemudian mengikat lelaki itu menggunakan getah paip sebelum menghubungi polis. Sejurus selepas itu, Jafri keluar dari rumah dalam keadaan sebab memberitahu isteri, anak dan orang gaji telah dibunuh. Jafri memberitahu yang dia sempat menetap perompak itu menggunakan sebilah parang pada beberapa bahagian tubuhnya. Peliknya, perompak berkenaan tidak menunjukkan rasa sakit langsung, jauh sekali mengaduh kesakitan. Dia seperti kebal daripada kesakitan. Suspek yang ditangkap di tempat kejadian adalah seorang penganggur iaitu Syahril Amir Suhaimi, 26 tahun yang cedera dirawat di hospital sama dengan kawalan ketat polis. Polis menunggu untuk menyoal siasat suspek yang kini tidak sedar apabila diberi ubat penenang oleh doktor. Datuk Zulkifli Abdullah memberitahu siasatan di rumah itu mendapati sebuah komputer riba milik wanita itu hilang. Jelasnya, suspek telah ditangkap oleh orang awam sewaktu mereka tiba dan polis turut menemui sebilah pisau di tempat kejadian yang dipercayai digunakan dalam kejadian itu. Tambah beliau, suspek didapati 3 rekod kes curi yang disiasat mengikut Seksyen 372 Kanun Keseksaan. Suspek sekarang berada dalam tahanan reman dan akan disiasat di bawah Seksyen 302 Kanun Keseksaan kerana membunuh.
Pada 2 Jun 2009, Syahril telah didakwa di mahkamah atas 3 tuduhan membunuh di bawah Seksyen 302 Kanun Kesesaan yang membawa hukuman mati mandatori jika disabitkan kesalahan. Memiliki 3 rekod mencuri sebelum ini, tertuduh disyaki berada di bawah pengaruh dadah semasa melakukan rompakan yang bertukar menjadi pembunuhan kejam itu. Bagi tuduhan pertama, Syahril didakwa membunuh warga Indonesia Dani Miasih, 21 tahun, antara pukul 2.30 petang dan 3 petang 20 Mei 2009 di rumah beralamat 67 Laluan Seni Pinji 4, Taman Pinji Seni, Ipoh. Tertuduh juga menghadapi pertuduhan kedua dan ketiga iaitu didakwa membunuh Wahyah 42 tahun dan anaknya Muhammad Ermin Danish Jafri 5 tahun pada masa, tarikh dan tempat yang sama. Syahril diwakili peguamnya Charan Singh manakala pihak pendakwaan diwakili Timbalan Pendakwa Raya Azizah Ahmad. Pada 19 Disember 2011, Syahril Amir Suhaimi, 28 tahun, terlepas hukuman gantung sebaik dilepas dan dibebas oleh Mahkamah Tinggi Ipoh atas tuduhan kes bunuh 2 tahun lalu. Syahril yang hadir ke mahkamah dengan berbaju T, belang putih dan coklat serta berseluar kelabu hanya terduduk dan menadah tangan tanda syukur sebaik keputusan dibacakan Pesuruhjaya Kehakiman Chong Siew Kim. Dia dilepas dan dibebaskan selepas pihak pendakwa raya gagal membuktikan kes prima facie terhadapnya selain tiada bukti yang mencukupi. Chong berkata, terdapat keraguan munasabah untuk mensabitkan tertuduh dalam kes itu selain tiada saksi bebas yang dikemukakan pihak pendakwaan. Pendakwa raya kemudian mengemukakan rayuan untuk pendakwaan semula tertuduh selepas tidak berpuas hati dengan keputusan tersebut. Namun pada 28 Februari 2014, Mahkamah Tinggi Ipoh sekali lagi melepas dan membebaskan Syahril Amir Suhaimi, 31 tahun, daripada hukuman mati di tali gantung atas tuduhan membunuh pengusaha salon Wahyah Makzi dan anak lelakinya serta pembantu rumah mereka 5 tahun lalu. Hakim Siew Kim memutuskan demikian setelah mendapati pihak pembelaan berjaya menimbulkan keraguan munasabah terhadap kes pendakwaan pada akhir kes pembelaan. Dalam kejadian menyayat hati itu, mayat Wahyah ditemui maut dengan beberapa kesan kelar di ruang tamu rumah, manakala mayat pembantu rumah bersama anak lelakinya ditemui maut berdekatan bilik air dengan kesan kecederaan yang sama. Jika suspek yang secara terang sedang melarikan diri dari tempat kejadian dibebaskan, maka persoalan yang pentingnya, siapa yang melakukan pembunuhan kejam ini? Semoga pembunuhnya mendapat balasan yang setimpal. Jika tidak di dunia, maka dapatlah di akhirat kelak. Takziah kepada keluarga mangsa. Sama-sama kita sedekahkan Al-Fatihah kepada mangsa-mangsa. Sekian.